Mari kita lihat contoh yang lain pula. Sekarang, Mimi ada 20 batang pensel. Hai, nama saya ialah Mimi. Hari ini, kawan-kawan akan belajar bersama Mimi tajuk bahagi sama banyak. Hai kawan-kawan, Mimi ada sejumlah pensel. Jom kita kira bersama-sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mimi ada 16 batang pensel. Mimi mahu memberi sama banyak pensel ini kepada kawan-kawan Mimi, iaitu Jijo dan Yaya. Mari kita agihkan sama banyak pensel-pensel ini. Satu untuk Jijo dan satu untuk Yaya. Satu lagi. Satu lagi. Dan satu lagi. Kemudian, kita bahagikan dua-dua. Dan dua lagi. Nampaknya, semua kawan Mimi menerima jumlah pensel yang sama banyak. Jijo dan Yaya masing-masing menerima 8 batang pensel. Mari kita lihat contoh yang lain pula. Sekarang, Mimi ada 20 batang pensel. Banyakkan pensel Mimi? Mimi ada 4 orang kawan, iaitu Yaya, Bibo, Jijo dan Julie. Jom bantu Mimi bahagi sama banyak pensel-pensel ini. Kita mulakan 2 batang pensel untuk setiap seorang. Bahagikan 2 lagi dan 1 lagi untuk setiap seorang. Semua orang telah menerima 5 batang pensel yang sama banyak. Kesimpulannya, setiap orang menerima jumlah pensel yang sama banyak.